akan start factors. So saya baru je post lecture note tadi, tengah hari tadi. So semua orang make sure ada lecture note. Mungkin ada yang belum print lagi, tak sempat print dan sebagainya. Yang ada tablet boleh terus buat lah. So kalau kamu tengok vectors, okay, ini chapter barulah, chapter 5 kita akan belajar vectors. So this is the summary for chapter 5. So kalau kamu tengok vectors dekat nota lecture note saya ni, which is kalau kamu scroll lagi, kita ada 39 examples, okay, untuk chapter ni, which is a lot. So tapi tak banyak pun subtopik. Subtopik kita ada first vector in 3 dimension, scalar product, vector product dan juga application. Tak banyak pun, ada 4 subtopik sahaja. Tapi banyak cerita dekat application. So as you can see, these are all the application that you are going to learn. Okay, kita ada equation of line, equation of plane, angle between line and line, angle between planes, angle between line dengan plane dan juga intersection between line dengan plane. Okay, so for today kita akan belajar sedikit basic tentang vectors, apa itu magnitude, apa itu unit vector, dan kalau sempat kita akan masuk sikit untuk scalar product kita. Okay, untuk yang kelas F saya rasa ini tak ada masalah lah untuk kamu. Ini ialah basic kamu semua pelajar fizik, supposedly you know how to find your vectors. So let's start. Okay, so this is first subtopic, vectors in 3 dimension, which is we have 4 learning outcomes for this subtopic. We are going to finish all of this today. So the first learning outcome kita akan tengok macam mana how to define types of vectors. And then we are going to learn what is magnitude of vector and unit vector. And then ini yang senang lah, addition, subtraction and scalar multiplication. And next, kamu akan belajar apa itu direction cosines and direction angle. Saya rasa ini benda baru untuk kamu. Alright, so first thing first, kita berkenalan dengan vector. So this vector in 3 dimension, nama pun 3 dimension. So this is the axis. Kita ada x axis, y axis, z axis. Okay, sebab dia 3 dimension. So x axis kita, kalau kamu tengok kat sini, kita ada I, J, K. I ialah unit vector in the direction of x axis. So that means ini ialah x. Sorry, ini ialah I. J is unit vector in the direction of y axis. So this should be J. And K is unit vector in the direction of z axis. So this should be K. Okay. So also apa yang kamu kena tahu ialah kalau soalan cakap x, y plane, z kita is equals to 0. Kalau soalan cakap x, z plane, y kita equals to 0. And if the question said y, z plane, x kita equals to 0. So ini kita akan belajar lagi dalam application nantilah. Okay. So tengok diagram kita yang kedua. Ini diagram kita yang pertama. Setiap axis represent I, J, K, unit vector in the direction of I, J, K. So let's say dia bagi kita ini point. Saya letak ini ialah point 1, 2, 3. So what will happen here is this one akan jadi I. This one here, okay, saya letak 1 lah. Sini akan jadi 1. Sini akan jadi 2. Dan yang Z ni akan jadi 3. Okay, so this one represent X, Y, Z. Okay, kalau kita combinekan kedua-dua diagram dekat situ, so if the point OP, okay, nanti kita akan belajar jugalah OP tu apa. Ialah 1, 2, 3. Kalau kita combinekan kedua-dua diagram itu, dia akan jadi ini ialah I, ini ialah 2J, and this one will be 3K. Okay, so OP, so that means kamu akan end up dengan direction vector OP is equals to I plus 2J plus 3K. Nampak saya buat ombak dekat setiap bawah huruf I, J, K itu wajib. Okay, sebab apa? Itu menandakan itu ialah vector. Okay, vector. Kalau kamu tak letak ombak, dia dikira salah. Keseluruhan soalan tu akan jadi salah ataupun dia akan tolak 1 lah sebenarnya. Okay, tapi tolong ingat kalau vektor mesti kena letak ombak dekat bawah tu. Alright, so itu pengenalan. Sekarang kita akan belajar types of vector. So the first one is position vector. So position vector tu apa? OP tu ialah position vector. Kenapa? O tu apa? P tu apa? P ialah point. O ialah origin. So position vector ialah vector that starts at the origin.
Okay, so contoh kita akan letak sebagai OB ataupun kadang-kadang kita boleh tulis sebagai B sahaja. Okay, so contoh dekat sini saya ada P, vektor P boleh juga ditulis sebagai OP sebab vektor P ni start daripada origin ke point P. So dia akan letak OP lah, sebab tu kamu nampak anak panah dia macam ni. Okay, sebab kalau kita tengok dekat sini, contohlah ini P kamu, ini origin kita. Okay, anak panahnya ke sana. Sebab tu ada anak panah. Okay. So, cara tulis vektor, 3 cara tulis vektor. Yang pertama ialah yang macam biasa yang kita nampak yang tadi saya tulis, direction vector OP, I plus 2, J plus 3K. Ada ombak dekat setiap I, J, K. Cara kedua kita tulis vektor ialah kamu boleh tulis dalam bentuk matrix. Okay, dalam bentuk matrix, tulis nombor sahaja, 1, 2, 3. Tak perlulah tulis I, J, K. Cara yang ketiga ialah kita tulis dalam bracket, tapi bukan bracket macam ni Yang ini salah. Okay, ini tak di-consider sebagai vektor. Kalau nak tulis dalam bracket dan secara kolom ke row tu, secara row, mesti kena dalam bracket yang bersegi tu. Okay, so ini secara salah tulis vektor. So please don't write as like this. So 3 cara. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Biasanya kita tulis yang pertama lah. Kalau nak mengira, biasanya kita akan guna yang kedua atau yang ketiga. Alright, so let's see. Second type of vector kita ialah zero vector. Nama pun zero vector, obviously kita denotekan dia sebagai zero. Kadang-kadang kamu akan jumpa soalan A is a zero vector. Dia just cakap itu ialah zero lah, maksudnya magnitude dia zero lah. Nanti kita akan belajar lagi apa itu magnitude. Kenapa nombor 5 sini? Oh, sini nombor 4. Okay, so next is parallel vectors. So apa tu parallel vectors? Vectors U1 and U2 are parallel. Then if the vectors U1 and U2 are parallel, then they are scalar multiple to each other. So contoh dekat situ saya tunjukkan same direction dengan opposite direction. So apa yang kamu kena tahu ialah bila dia pergi kepada same direction, kita punya angle theta kita is equals to 0. So that means lambda tu ialah skala lah. Tadi kita dah cakap dah, skala multiple dia mesti greater than 0. Okay, kalau dia pergi same direction. Kalau dia pergi opposite direction, angle dia akan jadi 180 and dia punya scalar akan kurang daripada kosong. So if your scalar less than 0, you know that your vector is going on opposite direction. Okay? So next thing, tadi parallel, obviously next is kita akan belajar perpendicular. So if vector A and B are perpendicular, hence the angle between A and B is 90 degree. Okay, so vector A, vector B. So kalau dia perpendicular, this one has to be 90 degree lah. Okay. So next ialah negative vector, tak ada masalah, is a vector. Tapi kena take note dekat sini, with the same magnitude but in the opposite direction. So that is what negative vector is. And then extra kat sini, ini bukan type of vector, just extra knowledge untuk kamu. When the question said, the vector, the 3 point on the vector are collinear. So apa maksud collinear? Collinear tu ialah setiap point tu berada di atas line yang sama. Okay, dia boleh buat satu garisan. Okay, so that is all the types of vectors yang ada. Ada banyak lagi lah, tapi setakat ni dah cukup untuk kamu buat. Boleh? Okay ke? Semua orang masih bersama saya? Masih, Miss. Saya seorang-seorang je ni. Okay, kita teruskan. So first learning outcome is just types of vectors lah. Dia jarang lah tanya apakah type of vectors ni. Tak, dia selalunya akan bagi tahulah U and V are parallel vectors. Just extra information untuk kita. So next, this one is the most important part. Sebab kalau kamu tak tahu nak cari magnitude dan juga unit vector, kamu takkan boleh buat soalan dekat vectors ini. So please pay attention. Now we are going to find magnitude. Magnitude ni apa? Siapa boleh bagi tahu saya magnitude ni apa? Yang tadi ada beberapa kali kita jumpa dengan magnitude. Apa benda magnitude ni? Anyone? Magnitude of vectors. Hai, tadi ke orang tahu? Magnitude ialah length. Okay,
length of the vectors. So sebab tu ada take note dekat sini magnitude is always positive. Obviously kita cerita pasal length mestilah positif, mana ada length negatif. Okay, so first thing first kita akan tengok macam mana nak cari magnitude. So here is the formula. Alamak, kenapa saya tak apa. Ini formula yang saya cakap sangat-sangatlah penting. Kalau tak tahu memang tak boleh buat soalan, satu pun soalan dekat dalam soalan vector. So this is the formula which is kalau kita nak cari direction vector for OP ataupun P, square root x1 square plus y1 square plus z1 square. Apa tu x, y, z? Itu ialah vectors kamu lah. Okay, so contoh dekat sini kita terus pergi dulu example 1. Find the magnitude, okay, magnitude of V. So straight away kita boleh buat magnitude of V tu direpresentkan sebagai modulus V. Okay, modulus V. So square root A square plus negative 3 square plus 6 square. So sub je semua dalam calculator, tak payah susah-susah, terus dapat jawapan square root 109. Okay, so ini magnitude of V. So tengok sebelah pula magnitude of OB. Samalah konsep dia, masih lagi vector juga. So untuk cari magnitude of OB, ingat formula square root x square plus y square plus z square. So here you should get 9/2. Okay, ini paling penting, mesti kena tahu macam mana cari magnitude. Okay, so selesai. So next is we are going to learn what is a unit vectors. Okay, so unit vector. So baca dekat sini, unit vector of a vector is a vector. Apa pula banyak sangat vector ni. The unit vector of a vector A is a vector whose magnitude is 1 unit in the direction of A. Okay, macam saya cakap tadi, magnitude ni ialah length. Kadang-kadang dia guna perkataan length, kadang-kadang dia guna perkataan magnitude. Okay, sama je konsep dia, benda yang sama. So keyword dia ialah, key point dia ialah magnitude is 1 unit in the direction of A, itu ialah kamu punya unit vector. So apa itu unit vector, macam mana nak cari? This is the formula for unit vector. Okay, and kita representkan unit vector sebagai, ini ialah vector kita, kalau ini ialah magnitude kita, letak hat dekat atas ni, itu ialah unit vector. Okay, dia ada hat dekat atas tu. So sekarang kita dah tahu ini ialah vector. Contoh, ini ialah magnitude. Kalau kita letak ada hat dekat atas ni, ini ialah unit vector. Okay, ini 3 basic lah. So how to find unit vector? Basically the formula vector over by the magnitude. Okay, so ini konsep dia. So kalau kita pakai OP, kita pakai direction vector OP, samalah konsep dia. Kita ada x1i plus yj plus z1k. Ini ialah kita punya vector over dengan magnitude yang kita dapat. Okay, tapi tolong ingat unit vector ialah 1 unit in the direction of A. 1 unit ini. So let's see example 2. Question asks us to find unit vector of U. Itu dulu. Kita selesaikan tu dulu. So first thing first, kita kena tahu formula unit vector. Apa yang dia suruh cari? Unit vector. Unit vector of U ialah U hat. So using the formula for unit vector, U hat equals to vector over magnitude. Okay. So vector of U, inilah vector of U. So what we need to find ialah magnitude dia. So baru je kita belajar magnitude tadi, ataupun kita boleh terus cari dekat sini. Negative 2i plus 4j plus 2k over, so nak cari magnitude baru je belajar tadi, square root negative 2 square plus 4 square plus 2 square. So tolong kira kat bawah dapat berapa? Berapa? 2 square root 6. Alright, thank you. 2 square root 6. Okay, so 2 square root 6. Jangan letak dalam point pula.
Okay. So as you can see from here kita boleh, okay, nak bagi jawapan unit vector ataupun nak bagi vector tak boleh letak dalam fraction macam ni, mesti kena pecahkan. Maksudnya I kena single, J kena single, K kena single. So kat sini kita boleh simplifykan lah. Negative 2 over 2 square root 6, kita dapat negative 1 over square root 6I. 4 over 2, kita ada 2 over square root 6J. 2 over 2, 1. So kita ada plus 1 over square root 6. Okay, and this is going to be our unit vector. Okay, unit vector ialah U hat. Okay. Hat jangan sebut benda lain pula. Alright, so dekat sini ada extra question. Dia tanya, hence, obviously bila hence kita kena guna apa yang kita dah ada. Find vectors such as W equals to 3 U hat. U hat kita dah jumpa dekat situ, so kita sub je lah. So kita ada W equals to 3 U hat. So multiplykan sahaja apa yang kita ada. Negative 1 over square root 6I plus 2 over square root 6J plus 1 over square root 6K. And then make sure you multiply, masukkan dalam. So kita ada minus 3 square root 6I plus 6 over square root 6J plus 3 over square root 6K, and that's going to be our answer. So please take note, dekat setiap I, J, K saya tak lupa nak letakkan ombak-ombak rindu dekat situ. So make sure kena ada. Okay, kalau tak ada dia jadi salah. Alright, so faham apa itu unit vector? Faham. Okay, so sekarang kita dah belajar 3. Kita dah tahu vektor tu apa, kita dah tahu magnitude apa, macam mana nak cari, kita dah tahu macam mana nak cari unit vector. Okay, so baru 3. Banyak lagi yang kita akan belajar. So next, learning outcome kita yang ketiga ialah addition, subtraction and scalar multiplication of vectors. Ini senang sahaja. Tapi sebelum itu kita akan balik semula apa benda OP, apa benda tadi yang kita belajar. Resultant of two vectors. Okay, saya ada triangle. Okay, so sekarang ini ialah origin kita lah. Kan kita cakap position vector. Ini kita panggil position vector. Sorry, inilah. Sorry, ini position vector kita daripada O pergi ke S. So macam mana nak cari kita punya position vector? Contoh konsep dekat sini. Soalan ni cakap dia nak cari direction vector PS. PS ialah ini. Ini direction PS kita. So macam mana nak cari PS is basically PO plus OS. Okay, PO plus OS. So apa yang kamu nampak dekat sini, kalau position vector mestilah daripada origin ke vector ke point kita which is OP. So sekarang dia dah terbalik. So that's why tadi kita dah cakap kalau vector kita pergi opposite direction kita kena letak negatif. So that's why dia letak negatif dekat sini. Okay, so kita end up dengan negatif OP plus OS. Okay, tapi ini semua janganlah kamu ingatkan, cara yang mudah untuk cari direction vector kita ialah kalau dia suruh cari direction vector SP, always start from the behind. Okay, daripada origin ke point yang belakang. So that means kalau dia minta SP, kita cari OP minus OS. Okay, OP minus OS. Okay. Kalau contoh lagi lah, kalau soalan tu minta direction vector AB, apa dia? Macam mana nak cari direction vector AB? OB minus OS. OB minus OA. Okay, kalau soalan tu minta direction vector CA, dia ialah OA minus OC. Okay, so OB, OA ni apa? Direction. Dia akan representkan macam ni. Kadang-kadang letak macam ni. C ni kadang-kadang dia just letak macam ni. Okay, so semua vector kita ialah position vector daripada origin. So that is how you find your vector. So addition, subtraction ni macam biasalah, yang I dah tambah dengan I, tolak J tambah dengan J, K tambah dengan K. Janganlah tambah benda-benda yang lain. So let's see. Kita akan tengok sekaligus lah. So sekarang express the position vectors of the point A and B in terms of unit vectors I, J and K. Memang dia cakap unit vector tapi jangan confuse. Dia nak unit vector I, J, K. So sekarang dia kata position vectors. Maksudnya ini daripada origin.
So dia nak O something, O pergi ke something. So point A, maksudnya daripada origin pergi ke point A, tulis je lah OA equals to, so dia akan jadi 2i plus 3j plus 5k. Senang je. Direction vector OB ataupun position vector of B, maksudnya dia daripada origin, so terus tulis negative 2i plus 6j plus 2k. Okay, simple je. Alright, so sekarang dah settle dapat itu. Soalan ni pula cakap find the vector AB. Baru je kita sebut tadi. Macam mana cari AB? Macam mana cari direction vector AB? OB tolak OA. Yes, OB tolak OA. Ni daripada belakang tolak yang depan. Origin belakang tolak origin depan. So OB minus OA. So OB ni apa? Inilah OB kamu. Kadang-kadang kalau soalan tak minta, kamu boleh terus ambil yang ini sebagai OB kamu. So kita ada negative 2i plus 6j plus 2k. So dekat sini kita buat subtraction. Minus 2i plus 3j minus 5k. So macam mana nak buat subtraction? Macam saya cakap, i tolak dengan i, j tolak dengan j, k tolak dengan k. Okay, so negative 2 minus negative 2, kita ada negative 4i. 6 minus 3, kita ada 3j. And last one, 2 minus 5, 2 plus 5 ke situ. Sorry, ni tambahkan. Okay, 2 minus 5, kita ada negative 3k. Kalau saya salah, bagi tahu Okay, alright, so settle. Find AB, kita dah dapat dah direction vector AB. So macam mana nak sebut benda ni? Ialah direction vector AB. Okay, alright, so next, ini dia suruh cari apa ni? Apa tu dia suruh cari? Magnitude Miss. Magnitude, betul. Okay, magnitude. So apa yang kita belajar, 3 benda tadi kita belajar, magnitude. So teruslah, magnitude ialah, mana saya nak tulis ni? Ialah sini, magnitude of AB, dia simply square root negative 4 square plus 3 square plus negative 3 square. Kira-kira sepatutnya kamu akan dapat square root 34. Okay, so daripada satu soalan kita tahu dah macam mana nak cari position vector, kita tahu macam mana nak cari direction vector, kita dah tahu nak cari magnitude. Magnitude kita dah belajar dah tadi. Okay, and then kita tahu buat tambah tolak lah dekat situ. Alright, simple je tu. So ini pun sama juga, tambah tolak. So ini dia suruh cari, dia ada bagi modulus So please take note, dia bagi modulus maksudnya dia suruh cari magnitude. So sebelum kita cari magnitude, kita selesaikan dulu subtraction dekat dalam tu. So 2a minus b is equals to 2. So sekarang dekat sini kita buat skala multiplication juga. Minus negative I plus 3j minus 2k. So tolak je macam biasa. 2 times 1, 2 tolak 1, 3. 2 times 1, 2. 2 tolak 3, negatif 1. 2 darab 1, 2. 2 tolak negatif 2, 4. Okay. And then question bukan suruh cari 2a minus b, soalan suruh cari magnitude. And then jangan lupa 2a minus b equals to square root 3 square plus negative 1 square plus 4 square. Kira-kira sepatutnya akan dapat square root 26. Okay, so saya rasa dekat setiap example kita ada buat magnitude. So make sure you know how to find your magnitude. Alright, so ada lagi example. Okay, ada lagi. So next ialah
apa pula ni, given vector A, tengok dia representkan vector kamu secara column matrix, column matrix, column sama lah tu, column matrix. Okay, boleh macam ni, boleh, tak ada masalah. Tapi macam ni salah 2, -4, -4, salah. Ni salah, ini betul. Kalau kamu malas nak tulis IJK, kamu tu banyak sangat ombak yang kamu kena tulis, kamu boleh tulis macam ni. Tapi ini salah. Okay, jangan tulis macam ni. Alright, so given vector A and B, find vector A plus B. Okay, so ini tak ada masalah. Senang je, cari dulu. A plus B. So cara lain untuk kita elakkan kita tulis IJK tu banyak sangat, adalah nak tulis IJK, kena tulis ombak lagi. Boleh saja kamu buat kamu punya addition macam ni. Kita representkan 2, -3, -4 tambah -1, -1, -4. And then kita tambahkan 2, -1, kita dapat -1. -3 minus 1, kita dapat -4. -4, -4, kita dapat -8. Okay, and then tulis balik pun boleh juga, -I minus 4J minus 8. Okay. Alright, so sekarang kita dah cari A plus B. Hence, find a vector. Okay, banyak ayat dekat sini. Find a vector. Maksudnya dekat sini dia suruh cari V. Okay. Find a vector of magnitude 3 units in the direction of vector A plus V. Okay. A vector of magnitude 3 units in the direction of vector A plus B. Naik atas sikit. Ya, saya kenapa? 2 tolak 1 bukan 1 kan, Miss? 2 tolak 1, lah 1. Ya, betul 1. Thank you. Saya saja je. Gitu. Betul kan? Alright, betul. Okay, so apa tadi? A vector yang saya kuningkan tu, a vector of magnitude 3 units in the direction of vector AB. So kalau kita naik atas sikit, naik atas lagi, naik atas. Okay, ini. A vector whose magnitude is 1 unit in the direction of A. Lebih kurang dengan apa yang kita baca tadi. Bezanya dekat sini. Tadi 3, ini 1. So konsep dia ialah kita kena applykan unit vector dekat soalan yang tadi. Okay, so unit vector. So tulis balik formula unit vector kita. Which is kita tahu formula unit vector kita letak sebagai U lah. U hat unit vector, vector over dengan magnitude. Okay, so vector kita ada ini. Magnitude kita tak ada, alang-alang kita cari terus magnitude kita. So magnitude of A plus B sebab dia cakap in the direction of A plus B. So kita terus cari. 1 square. Kenapa saya punya square root macam tu? Tak apalah. Plus negative 8 square. Okay, so dekat sini kamu dapat berapa tu? 81. Okay, so 9 sini. Okay, so kita ada magnitude. So bila kita dah ada magnitude and kita ada vector kita. So vector kita ialah A plus B. Ini kita letak sebagai U lah. Ini kita representkan dia sebagai U. Ini pula unit vector of U. So kalau saya susun balik, kita sebenarnya nak cari. Sekejap bagi saya 1 minit. Okay, betul. Alright, so by using this formula, tadi nampak kita baca magnitude 1 unit. Ini ialah 1 unit. Tapi soalan ni cakap nak 3 unit. Okay, tak apa, kita simpan dulu 3 unit. Kita keluarkan dulu apa yang kita ada dekat sini. So, kita ada equals to, U kita ialah A plus B. So, kita ada I minus 4J minus 8K over magnitude kita ialah 9. So kalau kita pecahkan, kita ada 1/9I minus 4/9J minus 8/9K. Alright. So apa yang kamu cari dekat sini ialah unit vector 1 unit in the direction of AB. 1 unit. Okay, sebab kita guna formula ni. So soalan minta 3 unit. So apa yang kita kena buat dekat sini ialah multiplykan apa yang kita ada dengan 3. So a vector
Kita boleh buat conclusion kat sini, a vector of magnitude 3 unit in the direction of AB, A plus B is equals to 3 multiplied by yang 1 unit tadi. So 1/9I minus 4/9J minus 8/9K. And then simplifykan, kita ada 1/3I minus 4/3J minus 8/3K. Okay, so that's it. Itu cerita dia. So nak cari unit vector, kalau dia sebut unit vector sahaja itu menandakan satu unit. Tapi sekarang dia kata magnitude 3 units in the direction of A plus B, so kita kena multiply by 3 lah. Okay, so sedikit introduction bukan introduction lah. Cerita tentang unit vector. Alright, so sekarang kita dah belajar apa tu vector, apa tu magnitude, apa itu unit vector, addition, subtraction, multiplication. Okay, so that's all yang kita belajar. So next, learning outcome yang terakhir untuk first subtopic kita ialah direction cosines for a non-zero vector. Sekejap, kat sini ada satu lagi kot saya rasa. Direction angle. Direction cosines and direction angle for a non-zero vector. So ini saya rasa ini benda barulah untuk kamu. So apa itu direction cosine dengan direction angle? So boleh baca dekat sini. Consider vector OP where P is the point A, B, C. So baca ayat pertama kita dah tahu apa yang kita belajar tadi. Dan OP ialah vector AI plus BJ plus CK and ini ialah magnitude kita. So ini formula magnitude. Satu ayat tu kita dah faham dah. So if OP makes angle of alpha, so OP daripada origin ke P makes angles of alpha, daripada sini ke sini alpha. Beta, sekejap sabar, mana? X axis, sini X axis. Okay, Y axis pula ialah beta. So ini Y axis, so ini beta. And Z axis dia ialah gamma. Then cos alpha and cos beta and cos gamma are known as direction cosine. Okay, tak perlu risau sangat apa benda yang kat dalam diagram tu. Kamu just kena ingat direction cosine kamu ialah formula ini. Okay, cos alpha is equals to A over magnitude OP. Apa itu A? Daripada vektor kamu ini, nilai yang dekat I itu ialah kamu punya A. Okay, ini ialah magnitude lah. Yang di bawah ni semua magnitude. Okay, cos beta is equals to B tu apa? Dekat J. Okay, coefficient of J lah contohnya. Over magnitude kamu. Cos gamma ialah C over magnitude of OP. Dan juga kat sini kamu kena tahu extra dekat sini. Cos square alpha plus cos square gamma plus cos square beta is equals to 1. So ini properties yang kamu kena ingat. Okay, so kenapa dia boleh dapat equals to 1? Saya akan cuba showkan dekat sini. Contoh, kita dah tahu dah cos square alpha kita ialah ini, cos alpha kita ialah ini. Contoh saya ambil A over magnitude OP. Dia suruh square dekat situ, kita pun squarekan. Cos beta ialah B over magnitude OP. Dia suruh square. Cos gamma ialah C over magnitude OP. Squarekan. Okay, so kalau kita gabungkan semua bawah OP. So maksudnya semua yang di bawah ialah OP square. Magnitude OP, kita squarekan. So atas kita akan dapat A square plus B square plus C square. So OP itu direction magnitude, modulus OP itu ialah magnitude kita. So magnitude A square plus B square plus C square. Tapi ini untuk magnitude dia. Jangan lupa kita ada square dekat sini. So squarekan. So atas sama juga A square plus B square plus C square. Which is kalau kamu tengok kat sini square dengan square root akan cancel out. Which is kita jumpa 1. Okay, so that is how we come across this formula. Okay, the identity lah dekat sini maksudnya. Alright, so itu direction cosines. So now, direction angle. Direction angle ni apa pula? Basically kamu
inverse coskan dia je. Okay, maksudnya kita nak cari alpha, kita nak cari beta, kita nak cari gamma. So inversekan cos dia. So tolong ingat, dalam cerita vektor semua dalam degree. Okay, mesti dalam degree. So kalau sebelum ni kamu belajar kalkulator kamu mode dalam radian, dalam vektor mode kalkulator kamu dalam degree. So tukarlah siap-siap bila jumpa soalan vektor terus tukar mode dalam degree. So now, tadi kita dah belajar unit vector. Unit vector formulanya ialah U hat equals to vector over magnitude. Okay. Sekarang kita nak tunjuk dalam bentuk cos alpha, cos beta, cos gamma lah. So kalau saya guna direction of OP, saya ada OP hat lah equals to, so direction vector OP over magnitude OP. Direction vector OP saya nak letak sebagai AI plus BJ plus CK. Magnitude OP saya letak sebagai magnitude OP sahaja. Okay. So kalau kamu perasan kat sini, kalau saya pecahkan dia, saya dapat A over magnitude OP square, mana pula square I, plus B over magnitude OP, J, plus C over magnitude OP. Okay. Which is ini ialah benda yang sama dengan ini. Okay. So that is how we come across macam mana nak cari unit vector of OP. Kita boleh guna formula cos AI plus cos BJ plus cos gamma K. Okay, cos alpha I plus cos beta J plus cos gamma K. So apa yang kita nampak dekat part ini ialah kita tahu nak cari direction cosine. Basically direction cosine ialah ini cos alpha, cos beta, cos gamma. Memang itu jawapan kamu. Cos alpha equals to apa, cos beta equals to apa, cos gamma equals to apa. And then kita ada direction angle basically kita cari alpha, gamma, beta kita. Also kita belajar tentang unit vector yang melibatkan cos alpha, cos beta, cos gamma. Apa formula dia? Inilah formula dia. Dari mana datang formula ini? Daripada formula unit vector juga. Okay, mungkin sedikit ada yang sedikit confused dekat sini. Tapi tak apa, kita akan try buat dulu. Example. Okay ke setakat ni? Okay. Boleh? Okay. Alright, so sekarang, okay. Kita tengok example 6. Soalan kata, find the direction cosine of the vector OP where P is the point 3, negative 6, 2. So first sekali, mesti kena ada position vector. Okay, so kita tulis position vector kita, dia ada point dekat situ. So maksudnya kita cari OP lah. OP is equals to 3I minus 6J plus 2K. So nak cari direction cosine, formula ada over magnitude. Ini direction cosine kamu. ABC represent 3, negative 6, 2. Yang bawah ini represent magnitude. So kita carilah magnitude kita siap-siap. So magnitude dah 10 kali dah kita cari magnitude. So 3 square plus negative 6 square plus 2 square. Which is kita dapat 7. Okay. So apa itu direction cosine? Macam saya cakap tadi, direction cosine ialah cos alpha, cos beta, cos gamma. So cos alpha ialah A over magnitude. So that means kita ada 3 over 7. Cos beta ialah B over magnitude. So kita ada negative 6 over 7. And cos gamma ialah C over magnitude. So kita ada 2 over 7. Itulah jawapan direction cosine kamu. Okay, tak perlu cari alpha, beta, gamma. Kalau kamu cari alpha, beta, gamma, itu ialah direction angle. Okay, so direction cosine kita akan tinggalkan jawapan kita in terms of cos. Jangan pandai-pandai tukar jadi sin tangent tak ada. Dia memang cos. So next. Sekarang kita akan tengok pula apa itu direction angle. So kita pergi dulu direction cosine dekat sini. So kita dah ada vector kat situ, vector A. So obviously kena cari magnitude dia dulu. So magnitude dia ialah 2 square
plus 3 square plus negative 1 square. Which is kita dapat square root 14. Betul ke? 9, 4. Betul. Alright. So first thing first, cari direction cosine dulu. Okay, nama pun direction cosine mestilah melibatkan cos. So kita ada cos alpha equals to A over magnitude. A ialah 2, 2 over square root 14. Cos beta B over magnitude, so 3 over square root 14. Cos gamma is equals to negative 1 over square root 14. So selesai cosine kita, direction cosine. But when the question asks direction angles, tolong ingat mesti dalam degree. So calculator tukar siap-siap dalam mode degree. Selama ni kita belajar chapter 3, chapter apa lagi semua dalam radian. Kebanyakan kamu punya integration pun dalam pi. So sekarang make sure kamu tukar calculator kamu dalam degree. So untuk cari direction angle, inverse coskanlah saja. So dekat sini alpha equals to inverse cos 2 over square root 14. Kita akan dapat berapa tu? 57.69 degree So sama juga beta equals to inverse cos kan dia. So kamu akan dapat sini ialah 36.7 and gamma kita akan dapat 105.5. Okay, so ketiga-tiga ini ialah kamu punya direction angle. B boleh buat sendiri Okay ke? Okay, Mi. Alright. Okay, so simple je sebenarnya direction cosine, direction angle ni. Tinggal nak hafal A over magnitude, B over magnitude, C over magnitude je. Alright, so last example for today. Saya cuba habiskan dalam masa 5 minit lah. So ini sedikit problem solving lah untuk kita. So ini bukan soalan basic. Okay, yang tadi-tadi tu semuanya soalan basic. So let's see. A vector V is inclined at 60 degree to the y-axis. Okay, y-axis tadi kita belajar ini ialah beta. Okay, alpha ialah x, beta ialah y, gamma ialah z. And then dia kata incline 60 degree to the z-axis. So ini ialah gamma. And the question asks to find inclination at the x-axis. That means dia suruh cari alpha. Okay, kita cuba selesaikan ini dulu. Dan kita baca the next sentence. So apa yang kita ada ialah beta is equals to 60. Gamma is equals to 60 juga. Which is dia suruh kita cari alpha. Bila dia bagi beta gamma ni obviously melibatkan cosine lah, direction cosine kita. So kita boleh terus cari cos beta. Tak apalah nantilah. Okay, so cos dia bagi beta, dia bagi gamma, dia bagi alpha, dia minta kita cari alpha. So apa yang kita boleh relate dekat sini is this identity here. Okay, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma. Okay, so let's use that formula. So kita ada cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equals to 1. Okay, so ini you have to remember lah identity dia. Allah, kenapa saya ingat? Apalah. Alright, so cos square alpha. Alpha kita tak ada, biar je dulu. Gamma kita ada 60. Beta pun kita ada 60. Is equals to 1. So ini kita boleh cos 60, tekan calculator, make sure dalam degree. Cos 60 sama dengan berapa? Berapa? 0.5. 0.5 ialah 1/2. 1/2. Okay, dia minta cos square 60. So kita kena squarekan. Plus sama juga cos 60, 1/2 square sama dengan 1. Okay, so saya biarkan cos square alpha di sebelah kiri. 1/2 square tambah 1/2 square. Bawa pergi sebelah. Which is 1 tolak 1/4 tolak 1/4. Kamu akan dapat 1/2 dekat sini. Okay,
So basically balik semula ke chapter 7 kita last semester, ini ialah larka kita. So ingat larka mesti kena linear, nama pun L. L itu ialah linear. So kita kena bawakan square-nya pergi sebelah, so dia jadi plus minus square root 1/2. Okay, so kita ada dua jawapan. Cos alpha is equals to positive square root 1/2. Cos alpha is equals to negative square root 1/2. So automatically terus tekan calculator, alpha is equals to 45 degree. And here you'll get alpha is equals to 135 degree. Okay, tak perlu cari basic angle dan sebagainya. Macam betul kalau kita buat larka, kita ada, kamu tekan yang positif saja, square root 1/2. Kamu akan dapat 45 lah yang sebelah, macam sebelah kiri. Tapi sekarang kita memang nak value of alpha, kita terus masukkan negatif terus, negatif square root 1/2. Kita terus dapat 135. So apa maksudnya dekat sini? Kita boleh concludekan V is inclined at 45 degree. Jangan degree Celsius pula tak ada kaitan. 135 degree to the x-axis. Okay. So sekarang dia suruh cari inclination menggunakan direction cosine yang kita ada tadi, direction angle yang kita tahu. Okay, selesai the first sentence. So sekarang pergi kepada second sentence kita. If the magnitude of V is 8 unit, magnitude of V is 8 unit. Tulis. Sambil baca, sambil tulis. Magnitude kita dah tahu apa yang modulus ni. V. Find the vector V. Okay, cari V. So apa relation antara vector dengan magnitude? Siapa boleh bagi tahu saya apa relation antara vector dengan magnitude? Anyone? V hat tu ke Miss? V hat, yes betul. V hat, unit vector kita. Okay, unit vector. Tapi tolong ingat, kamu tengah berhadapan dengan cerita direction cosine dan sebagainya. Okay, naik atas sikit. Naik atas. V hat tadi betul. Okay, pegang kamu punya formula unit vector kamu, which is ini. Tapi sekarang ingat kita ada ini. Okay. Direction, unit vector untuk V kita boleh gunakan yang ini. Cos alpha I plus cos beta J plus cos gamma K. Right, so kita try. V hat is equals to cos alpha I plus cos beta J plus cos gamma K. So cos alpha, cos beta, cos gamma kita dah tahu dah sebenarnya. Which is cos alpha, kita ada dua jawapan. Ini cos alpha kamu, plus minus square root 1/2. So kita letak dua-dua, plus minus square root 1/2 I. Cos beta ialah cos 60 lah. So cos 60 ialah 1/2. Saya tulis atas ni lah. Cos beta is equals to 1/2, cos gamma equals to 1/2. So kita ada 1/2 J plus 1/2 K. So ini unit vector kita. Tetapi bukan apa yang dia minta. Okay, ingat unit vector ini ialah 1 unit. Soalan kata 8 unit. So kalau kita pakai formula macam saya tanya tadi, apa relation antara magnitude dengan vector? Kamu pun come up dengan V hat equals to vector over magnitude. Okay, kita tahu ini. Bukan, kita nak cari ini. Macam mana nak tulis ni? Kejap. Kita nak cari ini, kita tahu ini, kita tahu ini. Okay, so sekarang kita boleh susun. Kita nak cari V equals to magnitude darab dengan unit vector. So magnitude yang dia bagi ialah 8 unit. So terus guna 8. Vector yang kita ada, unit vector yang kita ada di sini. Okay, so masukkan je lah. Plus minus square root 1/2 I plus 1/2 J plus 1/2 K. Okay, so kalau kita simplify dekat sini, 8 darab dengan square root 1/2, kamu akan dapat 4 square root 2. Nampak saya kekalkan plus minus kat depan Janganlah semua kamu plus minus kan. Alpha kamu je yang ada 2 jawapan. Yang lain semua 1 je jawapan. So 8 bahagi 2, 4 J. 8 bagi 2 pun 4K. Okay, so sekarang inilah vektor kita sebenarnya.
Tapi untuk lagi cantik, lagi elok nampaknya, kita boleh letak vektor 1 sama dengan positive 4 square root 2i plus 4j plus 4k. Vektor 2 equals to negative 4 square root 2i plus 4j plus 4k. So sekarang kamu dah ada idea yang tadi kita cari 3 magnitude, sebenarnya kita multiply sebab datang daripada mana? Daripada formula inilah. Soalan yang tadi kita buat magnitude 3 unit tu lebih kurang je sama je dengan soalan ni. Bezanya soalan ni kita applykan direction cosine. Okay? Salah ke? Tak ada. Alright. So boleh faham ke? Okay ke? Okay, Miss. Okay, so ini baru introduction dekat vector. Introduction baru, dah rasa macam penat dah kan? Tapi tak apa. Baru awal dulu. Right, so that is all for today. So I'll see you guys next week on Monday. Make sure, belum habis lagi. Sorry, kejap. Bagi saya 1 minit. Ini ialah untuk soalan pensyarah muda yang ada kelas dengan saya besok. Kecuali F7. Soalan 2 dengan 3. Okay. So yang kelas next week, please take note lah. Soalan tutorial 2 dengan 3. Maksudnya apa? Maksudnya ada 2 orang. Itu maksudnya. Alright, so that is all for today. I'll see you guys on Monday. Thank you. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Thank Thank you, Miss. Thank you. Bye-bye. Thank you, Miss.